Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi hari ini saya akan uh, melakukan tugasan 3 Pada sirah pertulisan Satek KK114 Kurang upaya intelektual Kurang upaya fizikal dan masalah kesihatan Bagi murid berkebulan pendidikan khas Jadi saya perkenalkan diri saya Saya Muhammad Zikri Dengan Syafiza Program PPSMP Habilan Ogos 2024 Bulan 2029 Unit ini dari satu dan nama persyarah bagi sahaja ini ialah Wadudul Azhana Inti Muhammad Yatim Dan ini merupakan isi-isi kandungan yang ada yang kami kita akan dapatkan pengenalan Yang kedua tentang KSCC Yang ketiga proses salingan Yang keempat struktur penulisan dan yang terakhir ialah kesimpulan ya, baiklah, untuk pengenalan, mari kita lihat Pusat-pusat latihan dan kemahiran memainkan peranan penting dalam menyediakan pendidikan dan sokongan serta bimbingan kepada kanak-kanak berkumpulan khas. Salah satu uh, salah satu pusat yang memberikan perkhidmatan ini ialah Kelantan Autism Care Center iaitu KACC di mana uh, pusat ini memberi tumpuan sepenuhnya kepada kanak-kanak dengan autism. Lawatan pusat ini telah memberi peluang untuk memahami lebih mendalam tentang bagaimana pengurusan dan latihan disusun bagi menyokong perkembangan kanak-kanak dari pelbagai aspek seperti pendidikan, pembangunan diri dan persediaan mereka untuk menjalani kehidupan yang lebih berdikari. Program nak buat dalam satu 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 telah dijalankan di Kelantan Care KS Centre pada 16 Mac 2025 bagi peneliti pendekatan dan kaedah yang digunakan dalam pengurusan pendidikan serta latihan kemahiran untuk kanak-kanak dengan ASD iaitu autism Okey, mari kita lihat apa itu KACC Kelantan Autism Care Center KACC yang terletak di Kota Baharu Kelantan merupakan sebuah pusat yang memberi fokus sepenuhnya terhadap kanak-kanak dengan masalah Autism Spectrum Disorder ASD. KACC ini bukan sahaja berfungsi sebagai tempat untuk pembelajaran dalam pendidikan semata-mata, namun juga berfungsi dengan tujuan menjadi medium pusat pembangunan diri untuk membantu kanak-kanak autism khususnya di negeri Kelantan serta untuk memberi terapi dan intervensi yang sewajarnya secara holistik bagi meningkatkan kemahiran kendiri mereka KCC beroperasi, beroperasi hari seminggu iaitu hari Ahad hingga hari Labu manakala hari Khamis diperuntukkan uh, untuk kakitangan tangan KCC iaitu guru-guru KCC bagi menyediakan alat bantu mengajar ABF. Pusat ini akan beroperasi pada hari Jumaat dan juga hari Sabtu. Ini merupakan uh, taklimat yang diberikan oleh pihak SCC ECC setelah saja kami sampai di pusat SCC tersebut. Dan ini merupakan apa yang mereka uh, berikan kepada kami bilal kali tersebut tentang uh, tentang SC ini. Uh, banyak Tentang uh, tujuan perubahan Jatah air, ahli air uh, Bada-bada yang digunakan Dan banyak lagi Okey, Hasil maklum balas Daripada lawatan yang kami dapat Yang pertama ialah proses Saringan kanak-kanak Yang kedua pula ialah suku pengurusan diri Yang pertama kita akan melihat Pada proses saringan kanak-kanak bagi memastikan setiap kanak-kanak menerima intervensi yang sesuai dengan keperluan perkembangan mereka, KCC telah melaksanakan tiga peringkat saringan utama sebelum mereka diterima mengikuti program pemusat ini. Proses saringan ini bertujuan untuk menilai tahap perubahan setiap kanak-kanak dari pelbagai aspek termasuk kemahiran kognitif, komunikasi, interaksi sosial, kemahiran diri serta tingkah laku mereka. Jadi uh, KSCC ini mempunyai tiga peringkat serikat utama seperti yang saya sebutkan tadi Masa ini dilaksanakan bagi memastikan setiap kanak-kanak berkeperluan khas menerima intervensi yang sesuai dengan tahap perkembangan mereka uh, Jadi tiga tahap tersebut merangkumi parents, screening and observation, konsultasi dengan terapis secara kerja, OT, pendaftaran dan pemilihan program yang pertama kita akan melihat kepada balance Creating and Observation Pada peringkat awal, ibu bapa akan menjalani sesi Parents Creating ini Di mana kaki tangan PACC akan menjalankan soal sedikit dengan ibu bapa untuk mendapatkan maklumat yang diperlukan mengenai anak mereka melalui pelbagai aspek Parent Screening Sesi ini bertujuan untuk memahami latar belakang perkembangan anak dalam pelbagai aspek iaitu seperti tabiat harian seperti pola tidur, pemakanan dan uh, kelainan tingkah laku yang dimiliki oleh anak mereka Yang kedua ialah tingkah laku Seperti hyperaktif, agresif, kurang fokus atau mengalami kesukaran untuk mengawal emosi Yang ketiga ketertarikan uh, Aktiviti atau objek yang menarik minat mereka seperti perkara yang mereka elakkan atau tidak suka Seperti sama ada aktiviti belajar, dia minat atau tidak, masih play berinteraksi dengan rakyat sebaya mereka Adakah perkara ini mereka minat ataupun tidak minat Maklumat yang diperoleh akan direkodkan menggunakan modul soal semide yang lengkap dan memastikan setiap aspek perkembangan anak dinilai secara sistematik Ah, ha, Ini merupakan uh, contoh uh, gambar uh, Ketika kami melakukan, uh, ketika kami melihat sesi uh, tanda yang dilakukan Baiklah, yang kedua pula, Observation oleh kakitangan KSCC juga Sementara ibu bapa menjalani soalan tidik tadi anak mereka pula akan berbawa ke unit lain untuk menjalani sesi Observation yang dikenalikan oleh kakitangan KSCC juga Aspek yang diperhatikan uh, dalam Observation ini ialah yang pertama, keupayaan komunikasi uh, uh, Kakitangan KSCC ini akan melihat sama ada Uh, anak tersebut dari anak tersebut mampu untuk bertutur menggunakan bahasa isyarat atau komunik uh, adakah anak tersebut uh, merupakan komunikasi non verbal yang kedua ialah interaksi sosial uh, cara anak berinteraksi dengan orang lain sama ada mereka menunjukkan minat dalam interaksi atau mengelakkan daripada berinteraksi yang ketiga kemahiran kediri Upayaan anak dalam melakukan aktiviti asas seperti makan sendiri, memakai baju dan menggunakan tandas. Yang keempat pula, tingkah laku khas. Terdapat kelakuan kelakuan berulang seperti mengepakkan tangan, menggigit dan menghayakan badan. Yang ketiga, pemerah asas tigaan, membaca, menulis dan kira. Di mana uh, kita kita isi akan lihat sama ada anak mereka anak anak tersebut mampu untuk mengendalikan huruf ataupun mampu untuk mengendalikan nombor. dan ini merupakan uh, bilik obs observation Aa, dan kami pergi di sini. Ini untuk contoh gambar rajah. So, kita akan melihat kepada kepentingan saringan pertama. Saringan pertama ini bukan sekadar proses Penilaian awal Tetapi persaingan ini berfungsi Sebagai asas penting dalam memastikan Kanak-kanak berkumpulan khas Khususnya autism Mendapat sokongan yang diperlukan Dalam aspek pendidikan, pembangunan diri Dan persediaan untuk kehidupan uh, Berdikari Jadi yang pertama uh, Kita akan melihat pada uh, Pendidikan uh, Jika hasil pemahatian mendapati anak-anak mempunyai kelemahan dalam mengendalikan huruf dan nombor guru boleh mencadangkan uh, iaitu ketika ke kita ingat dari sisi boleh mencadangkan projek pembelajaran berasaskan visual atau multisensori bagi membantu kanak-kanak ini memahami konsep asas akademik dengan lebih berkesan jadi perkara ini mampu membantu uh, penyelesaian keadaan pelajaran berasaskan ke keperluan bagi individu dan seterusnya uh, melalui pembangunan diri bagi contoh, jika pembahagian menunjukkan seorang kanak-kanak sukar menguruskan diri seperti memakai kasut atau makan sendiri Bagi jangka diri akan diberikan secara berpengkat dalam sesi pembelajaran di KACC Jadi perkara ini dapat membantu kanak-kanak belajar -kanak mengurus diri secara berdikari melalui bimbingan yang lebih berkesan Dan yang terakhir, melalui pengurusan diri, kehidupan uh, berdikari Uh, jika sesalingan mendapati seorang kanak-kanak mengalami kesukaran dalam komunikasi, KCC akan mencadangkan terapi pertuturan untuk membantu mereka berkomunikasi dengan lebih baik sama ada melalui bahasa desain, uh, isyarat ataupun komunikasi alternatif iaitu AAC. Jadi perkara ini dapat membantu kanak-kanak menguasai kemahiran asas yang diperlukan untuk berinteraksi dalam masyarakat. Jadi yang kedua pula kita akan melihat kepada konsultasi dengan OT Selepas proses salingan pertama tadi Iaitu proses uh, and Observation uh, Ibu bapa akan menjalani sesi konsultasi Konsultasi dengan terapis secara kerja Iaitu OT Pula Dalam sesi ini Ibu bapa akan disoal uh, mengenai kemahiran psikomotor anak mereka Termasuk kemahiran uh, motor kasar di Berlari, melompat, berdang dengan bola Serta bantuan, bantuan halus juga seperti membengkar pensel, menyusun objek kecil dan mengikat tali kasut Terapis akan membincangkan keputusan observation yang telah dilaksanakan ke atas anak mereka Perbandingan antara maklumat daripada ibu apa dan hasil observation akan dilakukan untuk mendapatkan gambaran lebih jelas tentang perkembangan kanak-kanak jadi uh, antara terapi yang dijalankan ialah terapi pertuturan Jika anak mereka mengalami dalam uh, masalah kesukaran dalam komunikasi dan bahasa Yang kedua ialah terapi tingkah laku uh, Di mana jika anak menunjukkan tingkah laku yang sukar untuk mengawal emosi atau kelakuan yang negatif Dan yang terakhir terapi cara kerja dan di mana jika anak mereka anak mereka menghadapi kesukaran dalam kemahiran motor halus dan atau motor kasar. Ha, jadi ini merupakan sesi terapi yang, uh, yang akan diberikan kepada murid di KCC. Jadi kita dapat lihat sesi terapi bersama cara kerja memberi intervensi bagi mengurangkan isu sensori dan tidak kanak-kanak anak so, memberi intervensi terhadap masalah dalam kemahiran motor halus Kota kasar, dan sosial Kepentingan saringan kedua ini Proses saringan ini penting dalam menilai upaya fizikal, keganasan komoto serta keperluan terapi bagi anak-anak autism Tadikan ini memastikan universiti yang diberikan sesuai dengan keperluan kanak-kanak tersebut. Seterusnya, pelaksanaan sebegini mampu untuk menyokong mereka dalam pendidikan, pembangunan, potensi diri dan persediaan untuk kehidupan bererti Jadi, dalam aspek pendidikan, sebagai contoh, jika seorang kanak-kanak suka untuk menggenggam pesan dengan betul, kerana kelemahan dalam kawalan botol halus, terapis akan mencadangkan latihan terapi cara kerja seperti menggunakan mesin bas atau aktiviti sensory motor contohnya bermain dengan platusi atau magnet manik kecil untuk menguatkan otot mereka Jadi perkara ini dapat membantu kanak-kanak untuk meningkatkan upaya menulis dan uh, menggunakan alat pembelajaran dengan lebih baik dan seterusnya berdiri aspek pengguna diri Sebagai contoh, jika seorang kanak-kanak uh, menghadapi kesenggaraan dalam mengikat tali, kasut, mengikat rambut atau sebagainya Terapis akan menyarankan latihan penggunaan kemahiran motor halus Melalui aktiviti seperti latihan berpakaian, menggunakan alat makan atau latihan kesekembangan badan Jadi perkara ini dapat kuatkan mereka uh, lebih tahu tentang cara-cara mengurus -cara diri secara berdikari dalam melakukan aktiviti seharian mereka yang tiap tiga pula melalui kehidupan berdikari jadi contohnya jika seorang kanak-kanak menunjukkan tingkah laku yang negatif seperti tantrum atau kesukaran untuk merawat emosi Terapis akan mencadangkan terapi kita laku untuk membantu mereka mengurus emosi dan bertindak balas dengan lebih sesuai dalam situasi sosial. Jadi perkara ini dapat membantu kanak-kanak beradaptasi dengan persekitaran luar sehingga mereka mampu untuk menjalankan sosial bersama masyarakat dengan lebih baik. Yang ketiga iaitu pendaftaran dan pemilihan program. Setelah dua saringan yang dilakukan selesai, ibu bapa akan bertemu pula dengan kakitangan KCC untuk sesi pendaftaran rasmi. Dalam sesi ini, ibu bapa akan diberi taklimat mengenai program yang didawarkan di KCC. Uh, kakitangan KCC iaitu psikologis akan mencadangkan pilihan sesi pelajaran yang sesuai untuk anak mereka. Sampai ada full day 10 hari, sesi penuh dari pagi hingga petang update baru sama ada sesi pagi atau sesi petang untuk ke KKSS. Jadi sesi uh, sepenuhnya hari ini sesuai untuk kanak-kanak uh, yang tidak uh, ke sekolah uh, peladak atau sebagainya. Ya, yang ya dia boleh sesuai untuk kanak-kanak sama ada pagi dia pergi ke sekolah dahulu dan petang baru dia pergi ke KKSS ataupun bagi ibu uh, bapa dia ataupun uh, petang dia dijaga oleh di mereka dan bagi itu mereka ke TSC jika anak memerlukan terapi tambahan bapa akan dimaklumkan mengenai pilihan intervensi yang boleh disertakan dan dilakukan bapa juga boleh berbincang dengan pihak mengenai strategi dan pembelajaran yang sesuai dengan keperluan anak mereka Jadi di merupakan dua kelas dan aktiviti yang ada KSCC. Kita melihat kepada kepentingan saringan ketiga pula Pada peringkat ini, kerajaan KESiC akan menentukan setiap anak-anak ditempatkan dalam program yang bersesuaian dengan tahap dan keperluan mereka berdasarkan asis saringan pertama dan saringan kedua. Jadi kita akan melihat dalam aspek pendidikan. Sebagai contoh, seorang kanak-kanak yang mempunyai kebahagiaan komunikasi yang masih lemah Tetapi mempunyai potensi dalam pembelajaran akademik Mungkin disarankan untuk mengikuti sesi 10 hari Supaya mereka mendapat lebih banyak masa untuk menjalani intervensi yang, diper yang, uh, yang diperlukan oleh mereka Jadi perkara ini dapat memastikan kanak-kanak menerima pendidikan yang disesuaikan dengan tahap dan keperluan mereka jadi melalui aspek uh, pembangunan diri pula Contohnya jika so, uh, seorang kanak-kanak Mereka kesukaran dalam meneruskan diri Seperti memakai pakaian Atau uh, menggunakan tandas Guru mungkin akan mencadangkan Mereka mengikuti sesi sepanjang hari, eh, hari Dengan fokus pada latihan kendiri Sebelum balik ke eh, sesi sepanjang hari Jadi perkara ini dapat membantu Kanak-kanak belajar keberadaan asas melalui latihan berbulan yang, yang diberikan di KSC dan yang, yang ketiga pula persediaan untuk kehidupan berdikari tentunya jika seorang kanak-kanak menunjukkan kesukaran dalam mengawal emosi dan berinteraksi dengan orang lain Guru akan memicurkan terapi di dalam lampu dan menyusun jadual aktiviti yang dapat membantu mereka mengadaptasi perubahan persekitaran secara bahasa asur. Jadi perkara ini dapat membantu kanak-kanak memahami suatu jadual harian dan kepentingan rutin harian mereka. Yang seterusnya, yang kedua, kita akan lihat kepada struktur pengurusan di KACC. KCC mereka peranan penting dalam memastikan kanak-kanak autisme ini mendapat sokongan yang diperlukan dalam aspek pendidikan, pembangunan diri dan persediaan untuk dikali. Pengurusan kanak-kanak di KCC disesuaikan mengikut tahap kebolehan mereka melalui penekanan terhadap intervensi awal, latihan kemahiran, pembangunan sosial dan sokongan terapi. Jadi pembagian kelas ini uh, dia mengikut uh, tahap AGC telah menyusun struktur pengurusan murid kepada beberapa kelas pertama berdasarkan keperluan perkembangan mereka. Hal ini membolehkan setiap kanak-kanak menerima pendekatan sesuai dengan tahap mereka. Jadi, uh, kelas yang ada di GSC ini termasuklah kelas toilet training, kelas bed, kelas murid baru dan murid, kelas moderate, kelas severe. Jadi yang pertama kita akan melihat kepada kelas toilet training Kelas ini dia kekas untuk uh, murid baru Atau mereka yang masih belum Boleh menguruskan diri di tandas dan masih bergantung kepada lampin. Kita mesti awal diberikan bagi membantu mereka memahami dan menguruskan kepada tandas secara berkesan Menurut kaki tangan Tempoh yang selalunya akan diambil oleh murid mahir uh, Toilet training ini lebih kurang dalam 3 bulan Dan mungkin mencapai 1 tahun adalah yang paling lama untuk murid sedia Jadi uh, dalam kelas toilet training ini Pendekatan yang digunakan ialah Pengenalan kepada konsep tandas Latihan bertahap uh, Dan ujian serta ganjaran Kaitan dengan pengenalan diri dan kehidupan ber berdikari jadi uh, yang pertama dapat mengajar kemahiran kediri asas yang penting untuk kehidupan seharian. Yang kedua, mengurangkan kebergantungan dalam aspek pengurusan dan kebersihan diri. Dan ketiga, dapat meningkatkan keyakinan diri murid apabila mereka berjaya menguasai kemahiran dan kerani ini. Dan ini merupakan uh, modul penilaian bagi kelas dalam training. Ada masa-masa dan ada perkara-perkara penting yang dibilang. Jadi yang kedua pula ialah kelas B. Uh, murid tahap ini ditempatkan di bahagian utama yang sama dengan proses saringan dijalankan Proses pembelajaran mereka merangkumi kemahiran akademik, fizikal, sosial dan emosi Aktiviti yang dijalankan uh, ialah seperti pembelajaran akademik Seperti asas membaca, menulis dan mengira Aktiviti seni seperti melukis, uh, berwarna, menganyam dan uh, latihan fisikal seperti uh, melewok setiap pagi dan yang terakhir, kongsi perkembangan murid di mana guru menyimpan rekod perkembangan bagi memantau kemajuan murid uh, jadi berani kelas ini dapat dikaitkan dengan pendidikan pendidikan sosial yang pertama dapat membantu perkembangan akademik murid bagi mempersiapkan mereka ke alam persekolahan. jadi sebelum mereka masuk ke alam persekolahan, mereka lebih bersedia bila di bantuan-bantuan yang diberikan oleh KSC ini. Dan seterusnya, melatih murid dalam kebayaran sosial termasuk cara berkomunikasi secara berkesan dengan guru dan rakan-rakan mereka yang lain. Yang juga mula membantu murid mengurus emosi dan tinggal laku mereka dalam pelbagai persekitaran yang ketiga kelas baru kelas murid baru dan moderate kanak-kanak baru yang memasuki sisi atau mereka dalam kategori moderate uh, ditempatkan di kelas ini untuk penyelesaian awal sebelum uh, berpindah ke kelas lain yang lebih sesuai dengan tahap perkembangan dan keperluan mereka jadi dalam kelas ini, pendekatan yang digunakan ialah terapi cara kerja di mana uh, mereka kita ke sini akan melatih dengan bentuk halus dan bentuk kasar untuk meningkatkan kemuliaan fizikal mereka. Yang kedua ialah terapi tingkat lampu di mana kerana ini dapat mengurangkan sesuai isu dan membantu mereka mengawal reaksi dan ada luar. Dan yang ketiga adalah terapi sosial di mana ini dapat membantu boleh membina hubungan positif dengan orang sekeliling melalui aktiviti berkumpulan. Jadi kaitan uh, kelas ini uh, dapat dikaitkan dengan sokongan dan terapi di depan berbicara Yang pertama menyediakan intervensi yang disesuaikan dengan keperluan murid tersebut Yang kedua membantu mereka beradaptasi dengan rutin harian oleh strategi terapi yang betul Dan yang ketiga mengadakan interaksi sosial dan kemarahan komunikasi Menggalakkan interaksi sosial dan kemarahan komunikasi yang lebih baik yang keempat kulit ialah gelas moderate Sama seperti gelas baru muda moderate Tapi gelas ini murid uh, sudah menunjukkan perkembangan yang lebih baik Dan menerima latihan yang lebih terpici Dan sesuai dengan mereka Jadi uh, kelas gelas ini dapat uh, kita kaitkan dengan pembangunan diri Dan latihan kemahiran Murid diajar kemahiran ke diri yang lebih kompleks Seperti memakai baju uh, sendiri dan menuliskan jadual hadiah mereka Uh, dan yang kedua pula fokus diberikan kepada daya komunikasi dan interaksi sosial yang kelima pula ialah kelas sedia murid tak sedia memerlukan bimbingan intensif dalam hampir semua aspek perkembangan mereka kelas ini menyediakan latihan kediri terapi tiga laku serta toilet training tambahan jadi kelas ini dapat kita kaitkan dengan intervensi awal dan kehidupan yang lebih berdikari Di mana kelas ini dapat memberikan latihan yang panjang bagi murid yang memerlukan lebih masa untuk menguasai kemahiran diri Yang kedua dapat membantu murid mengatasi cabaran tinggal laku dan masalah komunikasi Oleh terakhir dilakukan secara berkala Jadi sebagai kesimpulan, sudut pengurus murid di KSCC membuktikan bahawa pusat ini bukan sekadar menjadikan pendidikan asas namun ia juga memberi tumpuan terhadap intervensi awal, kebayaran, latihan kebayaran, bimbingan sosial dan sokongan terapi melalui sistem pembelajaran yang disusun dan sokongan terapi yang disediakan kanak-kanak berpulang khas di KSCC dapat mengembangkan lagi kualiti diri mereka secara optimal dan bersedia untuk menjalani kehidupan yang lebih berdikari Jadi ini, ini merupakan lakiran lawatan kami ke KSCC Okey, sahaja daripada saya Sekian, terima kasih